Macam tak ada ya. WKA 853 terpaksa mengalah awal-awal. Tu malas tu. Cari lagi. Terus sikit. Yo. Oh my. Tarik lurus, tarik lurus. Masuk dah. Jalan tu dah nak masuk. Depan. Anak paling jahat. Tarik ya. Tarik lurus, tarik kasih lurus tu. Tarik kasih lurus tu. Belakang dulu, wing belakang dulu. Tarik belakang dulu. Tarik belakang dulu. Ini ada logia dah. Jalan jambatan putus. Jambatan putus. Ini abang Jimmy kita dari Kuala Tong. Kita rasmi tayar badak ekstrim. LC, LC. LC. LC Pajero dia dengan ikutlah. Jimmy lagi dia. Kita tayar traktor. Ini trek mencabar ni.
Korang jangan lupa like, komen dan subscribe kita Brotherhood. Peace. Peace, yo.